Datuk Syed Noor Ibrahim masih mengharapkan PAS. perkara ini diceritakan oleh uh, Ustaz Nemat Ustaz Yusof. Uh, masa itu mungkin barangkali sebelum. Pada tahun 2022, ekonomi Malaysia mencatatkan pertumbuhan paling tinggi dalam tempoh 22 tahun. Ap Saya agak tertarik apabila melihat larut, apabila larut, membentangkan statistik tadi yang mengatakan bahawa perkembangan ekonomi Malaysia pada tahun 2022 8.7% adalah yang tertinggi di dalam negara ASEAN saya rasa, saya rasa lah satu lagi nak tunjuk gah ni ha, maklumlah partner kita tu cadang kita jadi Perdana Menteri calon nah, ha, nak tunjuk lah kat kawan kita hak lagi satu tu sikit lagi musuh-musuh politik ni yang ada kelebihan yang pakar dalam bidang AI ni akan gunakan kepakaran mereka. Ah, ha, okey. Okey, sebelum aku bawa soal Hamzah Zainuddin yang kata dia nak bagi RM6000 setahun kepada rakyat dalam negara Malaysia, kita dengar dulu apa yang dikatakan oleh seorang sahabat ni, dia kata. Kawan ni kata, PMX berharap pada PAS. Rahim masih mengharapkan PMX masih berharapkan kepada parti PAS untuk bersama-sama bentuk kerajaan. Ha, ah, Datuk Seri Anwar Ibrahim masih berharap kepada PAS. Biar betul ini, geng. Biar betul ini. Aduh, Allah. Biar betul. Eh, tak mahu lah. Tak mahu, tak mahu. Berapa ramai penyokong-penyokong PKR dan juga PH memang tak mahu PAS. Kalau PAS hadir dalam kerajaan, huh, mereka kecewa depa kebukan sebab nanti pas akan kianat kerajaan Anwar ni pas akan kianat Anwar Ibrahim sebab PAS pun nak juga jadi perdana menteri tapi tak tahu siapa jadi jom kita layan apa yang diperkatakan oleh kawan ni Sri Anwar Ibrahim masih mengharapkan PAS perkara ini diceritakan oleh uh, Ustaz Nikmat Ustaz Nikmat Yusuf uh, masa tu mungkin barangkali sebelum 98 uh, Ustaz Nikmat Yusuf ni adalah uh, tok guru pondok tok guru dehrang di dehrang Uh, bekas pimpinan Abim yang beliau sekarang dah dah, dah meninggal dunia lah. Jadi antara perkara yang beliau ceritakan bahawa adalah uh, bagaimana hubungan uh, yang panjang di antara Ustaz uh, Fadilno dengan Datu Syed Ibrahim malah sebelum mereka berada dalam petas politik lagi. Sebelum uh, Ustaz Fadilno berada dalam PAS dan kemudian uh, Ustaz uh, Datu Syed Ibrahim berada di dalam AMNO pada tahun 1983 hubungan mereka sebelum tu lagi malah pertemuan di antara ikhwan uh, dengan pimpinan Abim itu berlangsung dan diwakilkan kepada mereka uh, ustaz uh, Fadelno dan juga Anwar Ibrahim uh, hubungan itu berterusan sampailah mereka masuk ke dalam politik uh, dan dalam politik pun mereka teruskan komunikasi seseser berhubung serta bantu membantu malah uh, bila bantuan diperlukan uh, oleh PAS oleh ustaz-ustaz Uh, maka Datuk Sri Anwar pun membantu dari segi kewangan, dari segi financial dan dari segi nasihat. Uh, begitulah sehingga berlakunya reformasi 98 puluh Datuk Sri Anwar uh, masa itu, waktu awal sebelum penubuhan parti Keadilan Nasional, uh, mereka, uh, Datuk Sri Anwar uh, mencadangkan agar uh, pendukung, penggerak uh, reformasi ini uh, masuk ke dalam PAS, menyertai PAS. Tapi pandangan itu uh, dibetulkan, di, di, disangkal oleh Dato' uh, Fadlno. Beliau uh, merasakan bahawa adalah kurang tepat jika pendukung keadilan ini, pendukung reformasi ini uh, masuk ke dalam UMNO, ke, ke dalam PAS. Uh, dia merasakan bahawa adalah lebih baik datuk Syed Anwar itu menubuhkan parti sendiri. Maka ter, tertubuhlah Parti Keadilan Rakyat, Parti Keadilan Nasional waktu itu. Jadi sebenarnya, penubuhan Parti Kadar Nasional ni adalah di antaranya kerana nasihat daripada Presiden PAS, iaitu Ustaz Fadil Lohs ni. Ya? Sebab itu hubungan di antara uh, mereka ini cukup akrab dan cukup rapat sekali. Uh, tetapi kita lihat pada hari ini, pada hari ini PAS itu macam-macam ragam. Ya? Uh, dan masalah yang timbul itu hanya mungkin di, melibatkan Uh, satu dua pimpinan yang di atas pimpinan. video dia hanya aku dapat tahu tu je aku pun cari juga video-video dia menceritakan soal macam mana peristiwa-peristiwa dulu sampalah video tu panjang tapi aku tak jumpa kan? cerita dah kalau hampa ada baca penulisan Abdul Hadi Awang kan apa yang berlaku sepanjang perjalanan Parti PAS sehinggalah pas jadi kerajaan 2020 Cerita apa? Betapa munafiknya pas ni, betapa setan bisunya pas ni, betapa berselindung di sebalik ayat-ayat Al-Quran, hadis, nas, apa semua ni. Han bayangkan dia betul-betul mensucikan Abdul Hadi Awang. Soal Al-Ikram. Tadi Tuan Ibrahim, Tuan Man cakap, siapa yang hapuskan Al-Ikram? Soal yang kena tahanan-tahanan -tahan ISA. Ustaz, Ustaz Zidik tu. Yang dia dah cerita dia punya kena ISA sampai kena sambung lagi dua tahun. And empat tahun duduk dalam penjara kan yang sampai tragedi memali tu siapa dia punca Abdul Hadi Awang siapa dia punca Tun Dr Mahdi siapa yang tangkap PAS siapa yang tangkap pemimpin PAS Tun Dr Mahdi dan bila haram ni dia tulis dekat Facebook dia dia tak sebut langsung nama Tun Dr Mahdi semuanya dia letak atas kepala Anwar Ibrahim sebab waktu tu Anwar Ibrahim sebahagian daripada kerajaan Anwar Ibrahim ada bersama Amno Barisan Nasional Anwar daripada Menteri Pertanian, Menteri Pendidikan, lepas tu Menteri Kewangan, Timbalan Perdana Menteri, dia semua letak atas kepala Anwar Ibrahim. Macam ucapan Papa Gomor beberapa hari luk. lepas tu dah kata. Kan? Anwar Ibrahim lah buat, Anwar Ibrahim lah itu, Anwar Ibrahim lah tangkap, Anwar Ibrahim lah bagi arahan, Anwar Ibrahim lah itu. Sedangkan yang jadi apa Perdana Menteri Anwar Ibrahim ni. Apa tu Dr. Mahdi? Anwar jadi timbalan, Anwar tak jadi pun Menteri Dalam Negeri. Tapi itulah puak-puak ni dah lupa. Sekarang betul-betul mensucikan Tuan Dr. Mahathir puak-puak lebar-lebar selak ke ini. Hu. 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 Jadi jom kita pergi pula dekat Majah Zainuddin. Hamzah Zainuddin. Kita dengar apa yang diperkatakan oleh Hamzah Zainuddin pasal nak bagi. Oh, sebelum tu kita bawa ucapan Anwar Ibrahim. Ucapan Anwar Ibrahim. Ah, dalam sejarah hidup saya. Anwar tak pernah kata pas parti ajaran sesat. Ah, lepas ni kita masuk soal Hamzah Zainuddin. Saya tak pernah dalam sejarah hidup saya kata PAS itu parti ajaran sesat. Yang kata siapa? Ada tak tahu. PAS adalah parti ajaran sesat. PAS, parti ajaran sesat. Saya tak pernah kafirkan PAS. Siapa yang kafirkan? Ada tak tahu. Tak PAS. PAS sekarang ini parti kafir apabila nampak peluang prinsip diketepikan umumnya berjuang untuk Islam kadang-kadang saya malas juga nak serang Dr. Mahathir tuan-tuan Dr. Mahathir ni ibarat macam singa tua tak ada kunci ada orang tak tahu saya akan jadi pembangkang selama-lama ada <laughs> orang tak tahu kalau semua orang ikut PAS dengan ajaran sebegitu ramai orang Islam akan sesat bila, -bila lagi dia kudakan agama untuk tujuan politik lagi menyesatkan ada orang tak tahu parti PAS ni parti yang suka bohong sudah jadikan pembohongan tu sebagai satu apa disebutkan syariah dah komplain. Anwar tak tahu. Orang Melayu sudah kenal siapa pas. Bagi nama saja Islam tapi sanggup bercium mulut dengan perompak. Anwar tak tahu. Yalah, dia bukan pada Menteri Ya, itu. Dia lupa, nampak tu apa? Dia lupa, itu Abdul Hadi Awang ni. Dia lupa akan diri dia. Dia lupa siapa Tuan Dr. Mahathir siapa? Muhyiddin Yassin. Dia dah membersihkan Muhyiddin Yassin. Dia dah membersihkan Tun Dr. Mahathir. Ibarat Mahathir segala-galanya sekarang. Dan tambah baru-baru ni kan dia pada buat penemuan penemuan parti-parti kalau hangpa tengok dalam live kawan kita Afnan dia ada bagi reaction semua presiden-presiden parti ni parti yang belum diluluskan oleh ROS pun dia jemput mai. Aduh. Pulang. Betapa mengarutnya pok-pok pah ni nak buat apa? Mengarut, karut. Ah. Hmm. Okey. Kita pergi pula kepada Hamzah Zainuddin. Kita pergi kepada Hamzah Zainuddin pula. Ketua Pembangkang kena londeh dengan jawapan datuk Johari Gani. Hmm, ni geng-geng Abdul Hadi Awang lah. Kan, ke Abdul Hadi Awang bagi cadangan dekat meja? Meja kalau nak cakap cerita soal ekonomi macam ni, soal pelaburan macam ni, kewangan macam ni, kalau PN macam ni, macam ni. Ada tak? Aku rasa tak ada. Hamzah ni pun bercakap sebab PA dia sediakan. Tak apa. Datuk Seri, Datuk Seri kena cakap macam ni. Datuk Seri kena cakap macam ni. Sedangkan kita tak mampu pun. Kita, kalau dia jadi kerajaan pun dia tak mampu pun buat, dia tak mampu pun bagi. Tapi kita kena cakap, kita perlu mainkan satu narrative supaya kita ni dapat nampak hebat. Ni, pangai, geng-geng Jom kita layan. Saya ulang. Pada tahun 2022, ekonomi Malaysia mencatatkan pertumbuhan paling tinggi dalam tempoh 22 tahun apabila berkembang 8.7%. Ini semua adalah data yang di diperolehi sewaktu pentadbiran Perikatan Nasional. Okey. Alright. Ini kalau hangpa ingat Hamzah Zainuddin pernah bergaduh dengan Anwar Ibrahim berkaitan kebanggaan puak-puak Perikatan Nasional ni kononnya akan ada pertumbuhan paling tinggi dalam sejarah 8% dan Anwar Ibrahim dah jawab dah sehingga dia tercedok. Kali ni kita dengar apa yang dikatakan yang dikatakan oleh Datuk Johari Gani. Aku video ni aku tak aku tak dengar lagi. Saya agak tertarik apabila melihat larut wabi larut membentangkan statistik tadi yang mengatakan bahawa perkembangan ekonomi Malaysia pada tahun 2022 8.7% adalah yang tertinggi di dalam negara ASEAN pada tahun 2020 ekonomi kita menguncup 5.5% sedangkan Singapura 4.1% penguncupan Indonesia 2.1% kalau kita tengok tahun 2021 Malaysia hanya berkembang 3.1% tidak cukup untuk cover pemencupan yang berlaku pada tahun 2020 tetapi negara Singapura berkembang 7.6% dia muncul 4.1% dia berkembang 7.6% begitu juga di Indonesia dia memuncul 21% tetapi 2021 dia 3.7% dia sudah cover dia punya pengucapan 2020 kita pada tahun 2021 masih belum recover kita punya 2021 sebab itu apa yang kita lihat tadi 8.7% yang disebut oleh yang berhormat larut itu adalah kerana low base effect jadi ekonomi ini rakyat biasa dia tak berapa faham jadi apabila kita membentangkan sebagai ahli parlimen kita mesti bertanggungjawab saya nak beritahu yang berhormat larut tadi kalau kita tengok Depok dari segi kadar pengangguran apa yang berlaku kadar pengangguran pada tahun 2020, 2021, 2022 saya nak sebut sini 2021 kadar pengangguran negara meningkat 730 ribu 4.6% kemudian 2022 hari ini kalau kita tengok kadar pengangguran jatuh balik 581 iaitu 3.4% statistik lain yang saya nak kongsi kadar hutang meningkat 1.5 trilion. Indeks bursa jatuh daripada 1860, jatuh 1531, jatuh 1219, sekarang ini 1448. Sebenarnya apabila kita cerita soal ekonomi, kita kena tengok figure-figure ini secara keseluruhan dan bukan PNCU. Itu. jatuh Jo, Datuk Jo bentangkan sure. kepada kita. Allah, aku tak zoom lah video ni. Alamak. Hamzah marapu. Ha. Hamzah itulah kalau hampir ingat dia duduk tunggang kebanggaan 8% 8% 8%. Lelah, apa jadi? Rakyat nak keluar cari makan pun tak boleh. Rakyat susah nak mampu. Eh. Dia duduk bangga. Zaman PN bagi RM1,600. Bagi dua kali RM800, RM800. Dia duduk bangga, dia duduk tunggang itulah sampai hari ini. Kononnya Perikatan Nasional bagi banyak kepada rakyat. Padahal dalam masa yang sama dia jadi kerajaan, kerajaan dia sakau dia pun dalam ekon parti dia. Kurang aja. Jom kita dengar apa yang dikatakan oleh Dr. Ma'e eh kepada Hamzah Zainuddin. Syok, dalam parlimen kena tunjuk om. Nah, baru ni masa convention lepas cadang orang lain jadi Perdana Menteri. Jadi sebagai ketua pembangkang mesti guna parlimen. Cakap sungguh-sungguh, bagi om, bagi yakin orang. Tapi nampak macam sembang kedai kopi. Tau, oh, Perikatan Nasional memperkenalkan bantuan Prihatin Nasional sehingga RM6000 setahun. Saya nak ambil satu je Dia kata, kalau dia perintah, dulu pun perintah dah. Kalau dia perintah, dia nak bagi RM500 sebulan, RM6000 setahun kepada keluarga yang memerlukan. Jadi saya pun tengoklah keluarga yang memerlukan ni siapa dia. Saya rasa kalau semua keluarga perlu ha, Macam Betul Syanwar bagi RM100 Setiap keluarga RM22 juta tu Maka keperluan Peruntukan belanjawan Sejumlah RM132 bilion Tapi kalau maksud dia Keluarga yang memerlukan itu adalah Penerima SDR Maka peruntukan yang diperlukan adalah RM54 bilion Kalau keluarga yang dimaksudkan Memerlukan itu adalah Keluarga daripada IKC Maka dia perlu peruntuk 6 bilion. Jadi kita nak tanya hak mana satu? Hari tu masa hangpa kereta 33 bulan, Hampir tak buat apa pun. Datuk Sri Hamzah kata, masa tu perkembangan ekonomi yang paling baik, lebih daripada 8%. Pada tahun 2022 Ekonomi Malaysia mencatatkan pertumbuhan paling tinggi dalam tempoh 22 tahun apabila berkembang 8.7%. Oh, kembang baik tak buat pun. Jadi saya cadang supaya hak akan datang ni. Hak yang terdekat ni, bajet di peringkat negeri ni. Kita minta supaya negeri-negeri SD4 ni bagi peruntukan sebagaimana yang Datuk Seri Hamzah cadang tu supaya menggambarkan cakap tadi adalah cakap parlimen cakap tadi sembang tadi bukan sembang kedai kopi. Ha, jadi saya rasa saya rasalah ha, satu lagi nak tunjuk gah ni. Ha, maklumlah partner kita tu cadang kita jadi perdana menteri calon. Nah, ha, nak tunjuklah kat kawan kita hak lagi satu tu. No, hak tu orang tak mau dah depa kata. Inilah ucapan dalam parlimen yang pada saya. Nah, ha, kalau bagi kat depa pun depa tak boleh buat. No. Cakap kedai kopi dalam parlimen. Saya nak Itu yang paling syok sekali tu Sembang kemas, sembang dahsyat dalam parlimen ni Paling best Dan benar ni pula di, apa, ditonton seluruh negara dia macam-macam channel Channel Kalau YouTube, parlimen ada Lepas tu Malaysia Gazette ada Malaysia Kini ada apa Astro Awani ada Pelbagai sumber-sumber ni Jadi dia perlu tunjuk gah Pembangkang lebih hebat daripada kerajaan. Tapi hakikatnya kita nak tanya lah, kalau nak bagi tu, nak ambil duit, mana? STR pun kerajaan dah bagi berapa puluh bilion dah STR, SARA, bantuan itu, bantuan JKM macam-macam lagi Macam-macam Cuba apa tengok? Cuba apa fikir? Dia nak cekau duit mana? Dah hang jadi kerajaan pun tak ada duit hutang, tak ada duit hutang, tak ada duit hutang Anwar pula bila dia jadi PM dia pun dia ada nak kurangkan kadar hutang lagi sehingga dia jimat berbelanja berani buat benda-benda yang tidak popular sehingga rakyat maki, hina, cerca Anwar Ibrahim. Sebab apa? Sebab fikir masa depan negara. Tapi itulah. Kalau puak-puak ni jadi kerajaan, Wallahu'alam bima kuntum tak malun. Apa akan jadi dengan negara kita? Okey. Saja aku selitkan video ni. Siapa kata saya gaduh dengan ahli parlimen paguh ni? Ha, sajalah aku selit-selitkan video ujung kita dengar. Tak? Maklumkan kepada rakyat. Apabila presiden saya... Yang Muhammad Paguh menjadi Perdana Menteri buat kali pertamanya satu kementerian satu menteri kita berikan sebagai satu jawatan yang penting untuk menilai kembali MACC3 itu telah pun kita lakukan kita yang mula lakukan ketika itu puncak Borneo tu malam menteri di jabatan perdana menteri untuk menilai kembali MA63. Maknanya kita telah pun bermula daripada situ. Dan seterusnya, kalau Allah, kalau Allah ketika itu, selepas pelan raya baru-baru ni yang amat berumat panggoh pagoh masih lagi diberikan tugas sebagai Perdana Menteri, saya yakin masalah MACC3 ini selesai. Siapa kata saya gaduh dengan pagu ni? Sorry Selit-selit sikit boleh ya? Eh? Salam. Semang, semang. Semang, semang. Sedangkan dia dah jadi kerajaan. Dia dah pegang kuasa. Kan? Dia apa yang aku tahu, apa yang aku nampak. Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri. Dia hanya tukar dan dia, dia itiraf Sabah Sarawak menjadi satu wilayah saja. Sebab tu sampai hari ni kan, kita dah sebut wilayah Sabah, wilayah Sarawak. Itu saja. Habis apa yang dia bagi? Kan ada limit untuk projek-projek dekat Sabah Sarawak tu dia bagi ke tak? Ha? Macam hari ni soal Petros. Ha, macam macam lah gas asli lah apa semua. Kan bagi kat apa pelabuhan kerajaan-kerajaan negeri boleh handle handle-handle handle sendiri keuntungan ambil dekat kerajaan negeri. Kan? Bila orang lain dapat buat, dia dok kata dia boleh buat lebih baik. Kepala otak lah. Ha. Itulah geng-geng pembangkang. Sembang dahsyat sangat. Sembang gah. Haram apa pun tak nak. Okay. Ini kita nak pergi pula dengan kawan kita daripada Pak Lisen sajalah. Aku nak selit-selitkan sikit. Kan? Politik guna artificial intelligence. Politik Kepada guna AI. Pemimpin. Politik guna AI. Sebelum aku nak bawa dengan apa sama-sama, kita pergi ke soal kehadiran Donald Trump ke dalam negara Malaysia. Ramai orang respon, ramai orang tibai dan ramai orang menjawab balik kepada geng-geng yang tibai. Budak yang rambut kena banjir tu, budak yang rambut dia kena banjir hari tu tu ada video dia tapi video dia pendek saja. Sebab dia tak puas hati dengan Anwar Ibrahim. Sebab Anwar Ibrahim bawa Donald Trump. Hmm, jom kita layan sama-sama. Kepada pemimpin politik kan. Ini dah tahun 2025. Zaman AI. Sikit hari. Musuh-musuh politik ni yang ada kelebihan, yang pakar dalam bidang AI ni akan gunakan kepakaran mereka mengambil manfaat daripada AI ni untuk mencipta sesuatu video lah. Ha. Tengok kan, berkempen kita 14 hari kan. Kempen Rapi-rapi atas pentas tu Menyembuh-nyembuh Wailio kan ha. Terbesar-besar bidik mata kan Ada yang sampai tercampak gigi palsu kan ha. Berkempen Membakar Membara Bersemangat ha. Untuk menjadi seorang ahli parlimen ke Adun ke hmm. Apa lah jawatan Berkempen habis-habisan Lagi dua hari Lagi tiga hari nak pilihan raya lagi dua hari, tiga hari nak memangkah, keluar video AI, video lucah calon-calon tertentu kan. Mana-mana calon lah kena kan, nasib lah. Lepas tu video tu tersebar pula dekat orang-orang kampung yang tak terdedah lagi kepada AI ni. Masuk ke estate-estate kan. Masuk, tersebar lah kepada yang umur 60, 70, 80 kan. Tengok. Astaghfirullahalazim. Aku ingat dia ni baik. <laughs> Rupa. Bentuk badan. Sual. Lenggok jalan. Beresih boleh tiu. Bang. Bayangkan. Zaman bila dah berlaku. Sistem yang begitu. Canggih. AI. Ini sekarang nampak lagi dia punya perbezaan boleh nampak. Mungkin 4-5 tahun lagi dah tak boleh nampak. Ha, macam mana korang Pemimpin politik ha, Masing-masing Dan masing-masing strategi Aku bercakap ni Bukan aku cakap kosong ha, Aku bercakap ni Kerana ada perancangan Daripada pihak-pihak tertentu Untuk melaksanakan Agenda kotor dan jahat Bersedia lah Cara mana nak bersedia Bermula daripada sekarang Apa cara kita nak lakukan Apa cara kita nak menangkis Cukup sulit Saluran satu Dua Tiga Empat Habih lah. <warfare Styles> <styles> aku ingat baik calon ni Selalu KM mulai dekat masjid surau Selalu aku tengok dia Dalam majlis-majlis il, ilmu kan Banyak tolong orang Rupanya hum, Anu ni rupanya tak kenal Tak kenal Bayangkan macam mana kita nak menerangkan dalam masa 2-3 hari lagi untuk memangkah undi. <laughs> Bersedialah kan. Bersedia daripada sekarang. Buat satu perbincangan bagaimana kita nak menangkis ha, lagi 2-3 hari nak pelayan raya video lucah keluar. Ho. Oh. <laughs> Bayangkan video lucah Mak jargon keluar kan. Ha. Oh, menyem menyembo-nyembo Elio tu nak, nak nak nak, menangkis ceramah yang tak ada dalam schedule terpaksa buat ceramah tambahan. <laughs> hmm. Susah kan? Tapi perancangan tu ada. Dan salah satunya ialah kena salah seorang yang kita tahu Rafizi. Ha. Bayangkan. Ramai lagi, ramai yang kena pimpin politik ni yang kita biasa dengan AI mungkin kita boleh cam tapi kalau 2 tahun, 3 tahun lagi dia orang lagi boleh buat benda tu lagi canggih Menyuprai, menyerupai 99.9% oh susah susah ha. jadi ialah kepada anak-anak, cucu-cucu yang faham tentang AI ni terangkan kepada mak bapak, terangkan kepada datuk nenek yang mengundi tu kan saluran yang susah ni saluran ni anak muda pun percaya kan anak muda kan tak terdedah kepada AI ni percaya kan dia bahaya fitnah kan apa nak buat makin canggih zaman tu makin besar fitnah dia siapa yang ambil kesempatan tu untungan dekat dia lah tapi akibatnya tanggung sendiri lah kan nak menang dengan cara begitu nak menang dengan taktik kotor kan Apabila kau menang, otomatik kau boleh jadi pemimpin yang hebat. Ha. Ah. Apabila kau menang, kau hebat dalam berbicara, tetapi dalam memerintah, dalam menyantuni rakyat, dalam menjalankan tugas kau sebagai wakil rakyat, otomatik kau jadi hebat. Ha. Ah. Berilah. Kau belajarlah sampai luar negara. Kau belajarlah ambil PhD sampai luar negara. Mana negara kutub utara sekalipun. Kau balik, kau jadi pemimpin. Belum tentu kau boleh jadi pemimpin yang hebat. Walaupun pemimpin tu ada diploma Ada degree biasa je Tapi kalau bakat kepimpinan dia Lawa itu kepimpinan dia Kehendak kepimpinan dia Untuk memajukan negeri itu, Bermacam-macam cara dia buat Macam-macam usaha dia buat Untuk pastikan negeri itu maju InsyaAllah dia berjaya Walaupun dia tak belajar sampai luar negara tapi kes ni lah kan? Ini pelajar Oh dia ni memang layak Oh dia pelajar ni ekonomi Ujung-ujung nampak balak Kan? Ada seorang kat Pahang tu. Ada lepas. Kan? Ahli parlimen pass. Ah, kat Pahang kaya. Kita boleh ambil. Pasal dia ada balak. senang hidup kan. Senang hidup ang no. Kan? Nah, tapi itulah. Kalau dapat dapat peluang dapat poin dekat puak-puak pas ni dia punya tunggang dia punya tunggang oi oh, nak bang pi tengok video kawan tu viral Sereban atas kepala ni. Kepia atas kepala ni. Sedangkan so, itu AI. Itu fitnah. Inilah. Kan? Kalau. Kalau orang tu dia tahu dosa pahala. Kan? Dia akan menentang. Tapi kalau dia ni tak tahu. Dia ni tak ambil tahu. Dia hanya tunggang saja. Memang rosak lah. Rosak negara Malaysia kalau dapat kat puak-puak ni. Rosak negara Malaysia ni cita dia. Eh, kan? gelaran ulama, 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 ulama. Lalah jadi penyebar-penyebar fitnah penyebar penyebur fitnah